gitu. Nah, baca kena. Iya. Enak. Oke dah. Eh, siap. Oke. Okay. Ada lagi? Mau buat. Buat mau. Mana? Itu lah. Dia ambil apa? Dia ambil. Eh. Syafi Ahmad. Nah. Ya, ya. Bek. Tengok tu gambar. Dua. Dua. Ni, ni, ni. Ayo, ayo. Buat salam lama. Oh. Ya. Weh, mana? Ha? Ayah lo. Eh, ayah nak simpan. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Oh, tu dia dah. Ambil tak kira. Ha? Yeah.